Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Rasanya boleh kita mulakan. Sebelum video saya tunjukkan, saya nak test dahulu dari segi suara. Suara, adakah suara saya jelas? Kalau jelas, tulis jelas. Adakah suara saya jelas? Okay, good, good. Terima kasih Sofia, terima kasih Umaira, Alia, Hakim, Ayu, Hanisa, Najwato, Alia, Amira, Irdina, Alif, Amirul Haikal, Azam, Hadi, Fatihah, Nurin. Alright, okay. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, nampak eh? Okay. Okay, bagi kita ni sikit. Baik, sebelum kita mulakan, kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Apa khabar semua sekali yang join kelas kita yang pertama pada hari ini? Okay, so saya doakan semua dalam keadaan sihat walafiat. Dan kepada mereka, pada asalnya saya maklumkan yang kita akan buat secara Facebook Live. Okay, Facebook Live, FB Live. Tetapi memandangkan ramai yang mungkin tak dapat maklumat, jadi saya teruskan dengan Google Meet ataupun Google Hangout ini. Alright, so yang ada dalam kumpulan ini pada hari ini, ya, kita ada daripada tingkatan 5A, ini bagi sekolah menengah jelai, kurikulum ya. Okay, jangan terkejut. Kita ada juga daripada sekolah-sekolah lain yang join. Okay. So, oleh sebab ini merupakan kelas asas, maka kita ada tingkatan 5, kita ada tingkatan 4, kita ada tingkatan 3 pun ada yang join. Kalau bagaimanapun, dalam perkongsian pada hari ini, insyaAllah kita akan luangkan masa lebih kurang 1 jam. Okay. Apa yang kita akan lakukan ialah kita akan belajar secara santai. Jangan risau. Secara santai sahaja dan jangan tension-tension. Okay. Dan sepanjang kita bersiaran langsung, okay, macam dalam TV lah pula kan, okay, kita merakamkan. Kenapa kita rakam? Sebab kita percaya ada juga rakan-rakan kita mungkin ketika ini line tak berapa clear. Okay, line tak berapa clear. Ada juga yang tak dapat nak join bersama-sama kita sebab ada hal dan sebagainya. Jadi kita rekod. Apa boleh rekod? Nanti yang penting sekali ialah semua saya percaya dah pun baca umuman yang telah pun maklumat yang telah pun kita sampaikan apabila buka Google Meet atau Google Hangout ini. Hangout tadi ya. Right. So, saya ucapkan sekali lagi selamat datang, terima kasih dan kita doakan hari ini hari yang bermakna untuk kita belajar secara santai sahaja lebih kurang 1 jam. Eh? So, untuk permulaan ya, saya nak baca dahulu. Okay. Bagi siapa yang mungkin kali pertama masuk Google Meet ini, Google Meet ni apa benda? Google Meet ataupun Google Hangout. Dalam telefon bimbit masing-masing yang canggih-canggih manggih, ada yang lebih mahal daripada saya. Alright. So, kena masukkan aplikasi ini supaya dia dapat tonton seperti yang kita lakukan sekarang. Okay. Dan insyaAllah kelas ini kita akan buat secara intensif. Nanti saya akan ceritakan sikit dari segi dia punya jadual dia macam mana. Alright. So, untuk seperti yang saya pernah maklumkan bagi siapa yang pernah join sebelum ni, kita ada beberapa platform yang kita akan gunakan. Okay. Yang pertama sekali ialah kita akan gunakan platform Telegram. Right. Bagi siapa yang telah pun ada dalam grup saya, okay, contoh grup yang ada ialah grup 100% lulus MAT, grup 100% lulus MAT, grup kelas 3E. Okey, kita ada satu lagi grup baru yang telah pun kita buat, iaitu grup 100% lulus. Alright, grup 100% lulus ni, okey, bagi siapa yang join pada hari ini, alright, saya minta sangat-sangat untuk
tag saja bahagian Google Search. Google Search, tahu kan Google Search? Tak tahu. Okey, nanti saya tunjuk sikit Google Search. Google Search takkan tak tahulah. Okey, saya tunjukkan sedikit. Baik. Pergi ke Google Search. Maksudnya Google macam biasa. Google. Ada juga yang buka Yahoo sebagainya. Ini ya Google. Okey. Pergi ke bahagian Google ni. Type saja bit.ly/lulus@m juga huruf besar. Jangan risau bagi yang kelas tingkatan 3, okey, masuk je, join je grup ini walaupun nama dia grup AdMath. Sama juga bagi tingkatan 4, tingkatan 5 yang mengambil matematik, join saja grup AdMath ini sebab buat permulaan kita hanya belajar tentang asas matematik. Asas matematik ni apa? Asas matematik ialah apa yang kita tak pun belajar semasa sekolah rendah, form 1, form 2, okey, dan sedikit form 3. Okey. Jadi secara tak langsung kita belajar benda yang pun kita belajar sebelum ini, cuma kita nak supaya kita lebih mahir dalam ni. Jadi saya ulang sekali lagi, type saja. Lepas ni lah, selepas ni. Ada yang menggunakan handphone, nak type pun susah juga. Selepas ini, senang saja. Bahagian search ini, kemudian type bit.ly/lulus@math. Okay. Jangan risau bagi siapa yang ambil math. Okey, ataupun form 3, masuk je lulus AdMath dan join dalam grup Telegram ini sebab banyak perkara yang kita akan share. Okey, banyak perkara yang kita akan share dalam grup tersebut. Apa nama dia? bit.ly/lulus@math. Okey, right, baik. Wah, ada yang ambil math tu. Aku ambil AdMath. Okey, jangan perasan. Walau bagaimanapun, apa yang kita belajar sepanjang lebih kurang sehinggalah kalau PKP kita ataupun perintah kawalan pergerakan kita tamat pada 14 bulan, maka insyaAllah setiap hari akan berjumpa saya pukul 10 seperti ini. Nanti kita akan ceritakan tentang jadual perjumpaan kita yang saya akan tunjukkan sebentar lagi. Right. Selain daripada itu, sepanjang sesi ini juga seperti yang saya maklumkan tadi, kita rakam. Okay? Jadi seperti yang saya maklumkan, mereka yang tidak dapat ikuti pada hari ini ataupun mereka yang telah pun ikut tetapi nak dengar sekali lagi, okay, nanti saya akan sharekan dalam dalam bit.ly tadi lah. Nah, jadi yang penting join Telegram tersebut supaya apa saja maklumat, apa saja bahan, saya semua saya akan share di situ. Okey. Dan bagi siapa yang dah join grup Telegram tersebut, grup lulus AdMath tersebut, okey, ada dah bahan yang telah pun saya muat naik. Okey, sebelum ini. Kalau bagaimanapun kita lupakan itu dulu. Okey, seterusnya apa yang penting? Kerja sama. Baik, apa yang penting sepanjang sesi kita lebih kurang sejam ini, saya minta sangat-sangat supaya apa yang kita lakukan, Hafizuddin is presenting. Hafizuddin, kau present apa? Okay, saya nak tanya, saya nak chat sikit. Nampak tak muka saya? Muka saya. Kalau nampak, bagi thumbs up. Okay. Kalau nampak muka saya, bagi thumbs up. Saya nak check sebentar. Okay. Sebab saya tengok di sini Muhammad Hafizuddin bin Mustafa. Dia buat presenting. Okay. Saya rasanya mungkin tersilap tekan. Cuba perhatikan di sebelah. Okay. Saya bercakap dengan Muhammad Hafizuddin. Eh. Perhatikan di sebelah kanan. Okay. Ataupun sebelah kiri. Okey, ada perkataan kat situ, stop presenting, tekan butang stop presenting tu Muhammad Hafizuddin.
cakap Muhammad Hafizuddin saja, eh. Yang lain dengar aje lah. Eh. Okay. Yang lain kalau nampak muka saya bagi thumbs up. Nampak muka saya bagi thumbs up. Boleh? Okey. Masih lagi Muhammad Hafizuddin ni is presenting. Ini cuba cek. Okey, Hafizuddin cuba cek apa sebenarnya yang berlaku. Eh, kalau nampak, okey, nampak eh muka saya. Kalau nampak bagi thumbs up. Saya nak tengok mesti majoriti nampak. Jadi maksudnya tidaklah ada gangguan daripada Hafizuddin ni. Alright, okay. So, saya kira semua nampak muka saya. Alhamdulillah. Alright, baik. Seperti yang sebagi tahu, kita tengah rakam dan bagi siapa yang nak tengok sekali lagi, boleh ulang kali, berulang-ulang kali untuk nak dapatkan inspirasi ke, nak ulang kaji lagi ke. Okay, boleh lagi. Nanti dalam grup, dah. Alright. Okay, Hafizuddin belah pula. Ijan balik ya, Fizudin. Okay, tak apa. Iklan. Jadi, selain daripada itu, okay, selain daripada itu, ini yang best kali ni. Alright? Kalau yang join pada hari ni, matematik dia setiap kali ujian dapat 100, dapat 95, setiap kali peperiksaan akhir dapat 100, dapat 95, setiap kali kuis dapat semua betul, right? Ini bukannya saluran untuk anda. Okay, saluran ini Google Meet pada hari ini, okay, khas untuk mereka yang saya ingin bantu supaya terutamanya bagi pelajar yang mengambil matematik tambahan dapat improve, dapat melakukan lonjakan daripada markah sebelum ni dapat 5, mungkin selepas ini dapat 15. Kalau sebelum ni dapat 15, lepas ni dapat 30. Bukannya sebelum ni dapat 0, tiba-tiba buat ujian dapat 100. Tak. Kita akan ajar daripada basic dan alang-alang kita dah sebut pasal apa yang kita dah belajar. Okay, saya akan tunjukkan okay, jadual kita apa yang akan berlaku sepanjang tempoh PKP ini. Inilah jadual kita, ya. Jadual kita yang saya akan tunjukkan sebentar, ya. Okay. Baik, cuba perhatikan. Ini adalah jadual pembelajaran kita sepanjang sampailah habis, ya, sampailah habis. Baik, jadi jangan risau, okey. Nampak macam setiap hari 6 ada 7 ada 8 ada 9 ada 10 11 12 13 14. Seperti yang saya bagi tahu tadi, okey. Kita punya pembelajaran hanya sejam. Okey, sejam. Kalau boleh saya pendekkan 45 minit, saya buat 45 minit saja. Alright. Sepanjang sejam atau 45 minit tersebut, setiap hari pukul 10, okey. Semua akan bersama-sama dengan saya dalam sesi sama ada setakat inilah, setakat ini kita guna Google Hangout ataupun Google Meet setakat ini. Right? Kecuali kalau saya maklumkan dalam grup 100% lulus AdMed tu, kalau saya buat dalam FB ataupun medium lain. Okay, setakat ini kita kekalkan dalam Google Meet. Okay, Google Meet. Baik. Dan ketika kita buat ni, kita dah fikirkan ada yang tidak dapat bersiala langsung, ada yang tak dapat ataupun dah dapat tapi suara ataupun audionya tak berapa bagus, okay, kita rakam. Apabila kita rakam, maka apa sahaja yang aktiviti kita sepanjang hari ini, lebih kurang sejam ini, so apa yang akan berlaku ialah kita akan dapat balik, kita akan tengok balik apa sebenarnya yang kita lalu, walaupun audio tak apa-apa bagus ketika itu ke sebagainya, dan ini telah pun dirakam. Baik, hari ini kita akan, hari ini 6 hari bulan, kita akan belajar tentang pemahiran sifir. Okay. Edaran muka surat 1 sampai 2. Okay, baik, macam ni. Apa maksud edaran? Edaran maksudnya, okay. Edaran maksudnya, apabila join dalam mana-mana grup, okay, terutamanya grup yang 100% lulus tu,
Okay, saya akan ataupun edaran. Nama edaran tersebut ialah 111 soalan. Okay. Pembongkaran bagaimana nak 100% lulus matematik tambahan. Jangan risau pasal matematik tambahan bagi siapa yang tak ambil matematik tambahan sebab soalan-soalannya ialah soalan-soalan pengukuhan daripada kita dah pun belajar semasa tingkatan 1 ataupun daripada sekolah rendah lagi. Okay. Memang basic. Sebab apa? Sebab apabila kita buat secara basic ini, maka kita sebenarnya memperkukuhkan cara kita berfikir dalam matematik. So, pastikan bersama-sama dengan saya setiap hari sampai 14 bulan. Boring? Jangan risau. Katalah hari itu penat sangat, tak sempat, tak larat nak tengok. Ini saya maklumkan tadi, kita rekod. Tengoklah balik rekod tu. Right? So, apa lagi saya nak bagi tahu sebelum kita belajar? Kita buat secara santai. Okay. Baik, interaksi. Baik, interaksi seperti yang kita dah memaklumkan pengumuman di sebelah kiri tadi. Pastikan mikrofon kita di mute. Okay, di mute. Dan sebarang perkongsian ataupun kita punya soalan nak tanya sebagainya, gunakanlah bahagian chat. Okay. Baik, ada yang kata tak nampak muka saya. Siapa yang tak nampak? Okay. Nampak muka saya. Kalau nampak, bagi double thumbs up. Kalau nampak, bagi double thumbs up sekarang. Alright, okay. Mungkin tadi waktu dia kata yang tak nampak tu sebab waktu tu saya tutup sekejap pun. Okay, dah nampak. Alhamdulillah. Alright. Selamat datang kepada siapa yang baru-baru dah hadir ni. Okay. Selamat datang Azam. Ni Azam ni rajin ni. Okay, baik. Jadi, saya kira itu saja sebelum kita belajar. Okay, baik. Seperti yang saya maklumkan tadi. Okay, sebagai yang saya maklumkan tadi. Edaran, okay, tengok saja kita akan buat edaran tersebut. Okay, secara langsung. Jadi edaran tu sebagai permulaan. Okay. Dah sedia dah untuk belajar. Siapa yang bersedia? Tulis, saya bersedia. Siapa yang telah bersedia? Tulis, saya bersedia. Tengok berapa orang yang telah pun bersedia. Okay. Wani telah pun bersedia. Su telah pun bersedia. Idina telah pun bersedia. Ramai. Okay, semua dah bersedia lah tu. Alright. Baik, kita mulakan. Ada yang terleft the meeting tu, join balik. Eh. Join balik. Jangan risau. Okay, main balik. Kalau mana-mana bahagian tertinggal, seperti yang saya maklumkan tadi, kita rekod. Ya, kita rekod. Alright. Okay. Okay. Sebagai permulaan, banyak semua telah pun bersedia. Kita tengok dahulu. Saya nak, soalan yang saya akan beri ini, okay, soalan yang saya akan beri ini ada 3 soalan. Soalan dia ialah soalan berkaitan dengan pendarapan. Okay. Apabila nampak saja 3 soalan ini, saya nak semua sekali respon. Okay? Ada 3 soalan. 3 soalan, saya nak semua sekali respon. Apa jawapannya? Contoh. Contoh. Ni contoh. Okay, jadi katalah soalan yang ada ialah 1 darab 2, soalan pertama. Soalan yang kedua, 2 darab 2. Soalan yang ketiga, 3 darab 2. Jadi jawapan pertama ialah apa? 1 dah 2, 2. 2 dah 2, 4. 3 dah 2, 6. Okey. Jadi dalam chat tulis macam ni. 2, 4, 6. Dalam chat. Jangan satu soalan, lepas tu tekan enter. Jangan jawab terus satu soalan. Jawab untuk 3-3 soalan. Faham ni? Saya ulang sekali lagi. Saya akan tunjuk 3 soalan. Okey. Soalan sifir biasa je. Dan saya nak semua sekali jawab dalam chat, okay, 3 soalan tersebut. Jawapan bagi 3 soalan tersebut. Jangan satu soalan dah tahu jawapan terus jawab lepas tu tekan enter. Tak. Saya nak ada koma. Soalan pertama jawapannya 2. Soalan kemudian koma. Soalan kedua jawapannya 4. Baik 4. Koma. Jawapan yang ketiga soalan dia, jawapan dia ialah 6. Nah, jadi
Kita cek. Bahagian cek kita tulis apa? 2.4.6. Faham ke? Faham. Kalau faham, type faham. Alright, okay. Are you ready? Saya harap semua telah pun bersedia. Ya? Semua telah pun bersedia. Okay. Ini bukan nak tengok siapa cepat dia dapat. Bukan. Nak, itu pun nak tengok jugalah. Tapi nak tengok berapa cepat otak kita berfikir apabila dapat satu-satu soalan. Alright. So, inilah soalan, tiga soalan yang pertama. Ready? Okay, get set. Jadi, tiga soalan yang pertama. Okay. Alright. Bunyi pula dia. Alright. Okay, ready? Get set? Go. Terus. Terus beri tiga-tiga jawapan dalam chat masing-masing. Masa saya beri, tak lama eh. Masa saya beri, lebih kurang dalam 1 minit sahaja. Right, saya nak tengok berapa ramai yang respon. Teruskan, teruskan. Okay, saya tengok berapa ramai yang respon. Baik. Okay, bagus, bagus, bagus. Setakat ini dah 6, 7. 7 dah respon. Okay, baik. Dilarang meniru. Fatihah tak ada soalan? Tak, soalan tu tak perlu print dulu. Soalan tu ada di, saya dah tayang ni. Saya sedang menayang soalan. Fatihah Najihah. Okay. Alright. Okay. Baik. Nampaknya masa tinggal 10 saat lagi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dan kembali balik. Alright. Okay. Baik. Jadi saya tengok kalau saya perhatikan di sini orang yang telah pun berjaya menjawab 1. Wah, okay. Agak bagus. Okay. Agak bagus. Okay. Cuma saya tak pasti sama ada dia tiru ataupun buat sendiri. Baik. Saya tak nak sesiapa pun menggunakan kalkulator. Okay. Baik. Ini adalah asas. Saya bagi cukup asas. Terutamanya yang ambil AdMed ni. Okay. Cukup asas. Saya tak ajar langsung pasal AdMed lagi. Saya ajar tentang macam mana cara kita belajar ataupun cara kita fikir untuk matematik. Right. So, saya tengok ramai dah menjawab dengan gembira. Right. Saya akan beri lagi 3 soalan. Are you ready? Okay. Soalan, 3 soalan lagi. Macam tadi juga. Okay, apa yang saya nak semua lakukan ialah dapatkan jawapan bagi ketiga-tiga, baru type dalam chat, barulah send. Bukannya satu soalan dapat jawapan terus send. 3 soalan. Are you ready? Okay, kali ini masa saya kekalkan lagi 1 minit. Okay, saya kekalkan lagi 1 minit. Ini timing, dengan timing ya. 1 minit kita akan beri. Untuk jawab soalan ni, kita dah tengok berapa ramai yang dapat. Okay, berapa ramai yang dapat. Ready? Get set. Okay. Soalannya telah pun bersedia. Satu minit. Bermula dari sekarang. Okay. Relax, relax. Jangan buang kabut, jangan kopok ke apa. Okay. Yang penting kita dapat belajar hari ini. Alright, yang penting kita dapat belajar.
ini very very simple. Okay, very very simple, straightforward. Okay. Hah? Ada yang kata macam sekolah rendah. Tak apa, biarlah orang cakap sekolah rendah ke apa ke. Ini ialah strategi sebenarnya. Saya susun 111 soalan ini berdasarkan data ataupun berdasarkan maklumat yang kita peroleh untuk meningkatkan kefahaman dalam mata pelajaran matematik. Yang penting kita kuasai asas matematik. Baik, masa tinggal sikit lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Alright, okay. Baik, kita perhatikan. Wah, ada yang menaik huruf. Jawapan yang pertama 18, dia tulisnya 18, LAPAN pandi. Tulis angka je lah. Kadang-kadang kelakar lah korang ni. Alright. Okay. Baik. Okay. Nak tengok siapa siapa yang tulis tu. Dah, dah rakam dah. Tak boleh nak sembunyi, dah rakam. Nak cari pun boleh. Alright. Okay, bagus. Okay, saya perhatikan sekejap. Berapa ramai yang berjaya menjawab? Saya perhatikan berlaku macam tak berapa beza je dari segi bilangan, ya. Okay, dari segi bilangan. Alright, okay. Baik. Apa sebenarnya kita belajar sebenarnya? Okay, kita belajar sebenarnya ialah cara mendarab dengan cepat. Okay, cara mendarab dengan cepat. Sebab itulah, apabila kita nak kuasai matematik, okay, dalam kepala kita sebenarnya mesti fakar dalam sifir. Okay. Kalau kita fakar dalam sifir, maka insyaAllah bagilah soalan apa-apa pun, kita boleh fikir macam mana nak selesaikan. Itu sebagai asas lah. Itu sebagai sebenarnya ada benda-benda lain yang perlu kita gunakan untuk memahirkan kita dalam matematik dan juga matematik tambahan. Okay. Baik. Okay. Sekarang saya akan tunjukkan satu kaedah. Kalau tadi satu nombor dengan satu nombor darabnya. Okay. Baik. Pada hari Sabtu lepas saya ada kongsi dengan beberapa pelajar yang ada dalam kumpulan ini juga. Okay. Cara kita berfikir, sebab kita tak boleh menggunakan kalkulator. Kita bukan tak boleh gunakan kalkulator, tak boleh gunakan selama-lamanya. Tak. Sekarang ni, apa yang saya nak ajar kepada semua yang menonton pada hari ini ialah cara untuk kita lebih pakar ataupun kita lebih baik dalam menjawab soalan-soalan matematik. Okey, soalan-soalan matematik. Right. Kita cuba perhatikan soalan seterusnya. Kali ini soalan seterusnya ini ialah soalan yang ada satu digit dan ada dua digit. Okey. Baik. Saya akan tunjuk dahulu tiga soalan yang ataupun saya tunjuk dahulu yang soalan yang tiga soalan lah. Saya akan tunjuk tiga soalan, eh. Right. Okey. Baik. Ada yang baru join. Okey, tak apa. Saya dah masukkan dia. Alright. Okey, cuba perhatikan soalan ini. Soalan ini ialah soalan satu digit dan dua digit. Satu digit dan dua digit. Eh? Alright. Baik. Okey. Yang ni saya, jangan type jawapan apa-apa ke dalam bahagian chat. Dengar apa yang saya nak cakapkan. Macam mana kita nak selesaikan soalan-soalan yang ada dua digit dan satu digit ini. Okey. Baik, sebab sebentar lagi kita akan cuba selesaikan dalam bentuk yang lebih baik. Okey. Baik, cuba kita perhatikan soalan nombor 7 ni. Soalan nombor 7 ni. Okey, sebelum tu, cuba komen sedikit. Okey, dapat lihat dengan jelas tak soalan nombor 7, 8 dan 9 ini? Okey, cuba komen dulu. Dapat lihat dengan jelas soalan tiga soalan ini?
Alright, okay, bagus. Audio macam mana? Audio macam mana? Ada tak yang ada masalah dengan audio? Okay, boleh komen sikit kalau ada masalah dengan audio. Okay, alright. So, saya andaikan semua semua dapat, ya, dapat lihat dengan jelas dan mendengar dengan terang soalan yang kita berikan. Okay, kembali balik kepada soalan tadi. Okay. Ini ialah soalan simple. Kali kita lihat soalan dia soalan simple. Nombor 7 ini, okay, kalau kita nak nampak macam macam saya beritahu tadi lah, nampak macam orang kata, alah, belajar apa benda ni, tambah-tambah yang belajar ambil tekmat. Bukan. Sebenarnya kita belajar kaedah. Sebenarnya kita belajar macam mana kita nak jadi seorang yang lebih baik dalam menjawab soalan-soalan matematik. Alright. Baik. Soalan nombor 7, ini agak mudah. Sebab apa? Sebab 20 darab 9. Kalau kita, kalau saya tanya, macam mana cara yang lebih mudah untuk kita dapatkan nombor 20 darab 9 ini? Okey. Jawapan dia ialah simple saja. Jangan tengok kosong dulu. Setuju? Okey, kalau setuju, cuba type setuju. Jangan tengok kosong dulu. Betul tak? Jangan tengok kosong dulu. Setuju? Okey, saya tengok respon. Alright, okey, bagus. Baik. Jangan tengok kosong dahulu. Tengok 2 dan 9. Dan kita tahu bahawa 2 darab 9 ialah 18. Ingat ya. Apa yang saya nak tunjuk ialah cara kita berfikir. 2 darab 9, 18. Tapi oleh sebab ada kosong di situ, maka tambah saja 18 itu, letak saja kosong di sebelah, sebelah pula. Di sebelah 8, maka jawapan dia 180. Ingat, itu cara kita berfikir. Okay, right. Faham tak? Kalau faham, bagi thumbs up. Kalau faham, bagi thumbs up. Okay, kalau faham, bagi thumbs up. Sebelum kita tengok nombor 8. Okay, saya nak tengok respon dahulu. Kalau faham, bagi thumbs up. Alright. Okay, bagus. Okay, so bersama-sama dengan saya. Okay, teruskan. Okay. Teruskan bersama dengan saya. Sebab apa? Memang nampak benda ni terlalu sangat asas. Okay. Memang itu tujuan saya. Saya nak bagi setiap orang daripada asas. Bagi siapa yang memang macam apa, terror lah sangat. Macam mana nak buat map ni. Okay. So, layan dahulu. Layan dahulu dan ambil pengajaran. Okay. Setiap daripada anda yang mengikuti sesi kita ni secara langsung ini, okay, kaedah yang saya akan ajarkan ini ialah satu kaedah yang memang nampak very very basic, tetapi saya nak tunjukkan cara kita berfikir sebenarnya apabila kita nak jawab mana-mana soalan, bukan soalan matematik saja, mana-mana soalan pun sebenarnya. Alright, memang asas. Okay, kita kembali balik kepada soalan soalan kita kalau tadi nombor 7 eh. Okay, sekarang kita kembali balik soalan kita. Okay. Baik. Nombor 8, 15 darab 7. Okay, dengar betul-betul. Kalau 15 darab 7, okay, cara yang paling mudah, ada berapa cara sebenarnya, tapi cara yang paling mudah saya lebih suka, saya tutup dahulu 5 ni. Jadi apabila saya tutup 5 tu, yang saya dapat ialah 10. 10 darab 7 ialah 70. Okay, faham eh? Saya tutup 5 supaya angka yang saya ada ialah 10 darab 7 ialah cara fikir. Ingat, dalam kepala, sebab tak boleh. Okey, sedaya upaya kalau boleh jangan tulis. Kalkulator tak boleh guna, jangan tulis pun tak boleh. Kalau boleh lah, kalau boleh. Kalau tak ingat juga boleh tulis, tapi yang penting kalkulator jangan guna. Alright. 10 darab 7 ialah 70. Ingat dalam kepala 70. Kemudian kita dah selesai dah. Okey, dah selesai dah. Cuma kita nak settle satu lagi, iaitu 5 darab 7. 35. 70 dengan 35, kalau kita campurkan, kita dapat
105. Itulah cara macam mana kita gerakinkan perkataan, atau kita pisahkan supaya kita dapat jawab dengan lebih cepat tanpa guna kalkulator. Faham ni? Kalau faham, okey. Faham eh? Alright, alright. Kalau faham, baik faham, baik faham. Saya amat faham. Baik, saya amat faham. Alright, okey. Kita beralih kepada saya cepat ke? Kalau saya cepat, tolong bagi tahu cikgu. Cikgu ni cepat sangat. Saya nak tengok komen ada tak yang jawab cikgu. Cikgu ni cepat sangat. Terlambat sangat. Okay. Saya amat faham. Alright. Bagus, bagus, bagus. Ada tak yang kata saya ni cepat sangat ataupun tak dapat nak catch up? Saya harap. Okay. Alright. Okay. So, rasanya tak ada masalah eh. Alright. Okay. Tak ada masalah. Okay. Tengok balik pada soalan tadi. Okay. Sekarang ni kita tengok. Soalan nombor 9 ialah 23 darab 4. Okay. Bagi tahu dalam hati. Okey, nak type susah kan? Beritahu dalam hati. Apa yang perlu kita buat? Ya, yeah, betul. Okey. Tutup 3 supaya kita dapat 20. Right? 20 darab 4 ialah 80. Faham eh? 20 darab 4 ialah 80. Jadi yang tinggal ialah 3 darab 4. 3 darab 4 ialah 12. Tadi berapa? 80. 12 campur dengan 12 dapatlah 92. Itulah cara sebagai paling basic, paling asas kita nak buat matematik. Itu yang paling basic sekali. Right. So setakat 3 contoh tadi, okey. Ada yang terbaik sekali, ada 5 bintang. Berapa bintang yang kita faham, yang anda semua faham? Berapa bintang? Kaedah kita buat tadi, berapa bintang yang telah pun faham? 5 bintang maksudnya terbaik. Saya nak tengok berapa bilangan bintang yang setiap orang beri pada hari ini. Saya tengok komen. Wah, okay, Ayu, 5 bintang. Wah, semua 5 bintang ni. Oh, nampaknya semua teruja. Ada juga ni bintang ke apa ni? Okay, janji ada 5 eh. Ada 5 bintang. Alright, mana dah? Okay. Kalau dah macam tu, maka saya akan beri sekali lagi seperti tadi, 3 soalan, okay, untuk dijawab dalam bahagian chat. Jangan risau, masa kali ni saya beri bukan 1 minit, tapi saya akan beri 2 minit. Saya tambah sikit. Alright, are you ready? Okay, baik. Memang masa, saya tambah sikit masa dia. Okay, are you ready? Kalau dah pun bersedia, 3 soalan macam tadi juga. Okay, dah dapat jawapan bagi soalan pertama, jangan pusing dulu. Sekarang ketiga-tiga jawapan ada, barulah type dalam chat dan send. Okay, ready? 2 minit bermula dari... Okay, sekejap ya. Alright. 2 minit bermula dari sekarang. Okay. Relax. 2 minit agak lama. Okay. Gunakan kaedah yang saya tunjukkan tadi. Gunakan kaedah yang saya tunjukkan tadi. Okay. Okay. Zu, selamat datang. Harap bukan baru bangun eh. Okay. 1 minit lagi. Teruskan menjawab. Teruskan menjawab.
Okay. Teruskan, teruskan. Apa, jangan risau pasal salah. Itulah proses pembelajaran. Okay. Ada juga, alamak, aku salah lah. Jangan risau. Okay. Jangan risau. Biar kita salah mencuba. Jangan salah tak cuba langsung. Okay. So, saya perhatikan ramai yang committed. Tinggal lagi lebih kurang dalam 10 saat lagi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, masa dah pun tamat. Baik, okey. Cuba kita perhatikan sekejap. Okey, nombor 10. Saya percaya semua telah kosongkan 4 ni. Okey, telah pun kosongkan 4. Jadi, 30 darab 4 ialah 120. Bagus. Kemudian 120 ingat dalam kepala, 4 darab 4, 16. 120 tambah 16, maka jawapan dia adalah 136. Alright, yeay, ada yang betul. Memanglah, hampir semua betul. Okay, baik. Yang kedua ni macam mana? Yang kedua. Yang kedua ni macam mana? Macam keliru sikit. Sama juga, jangan risau. Okay, sama juga. Alright, tutup 7, maka kita ada 57. Tapi kalau kita perhatikan 57 berapa ek, 57 berapa ek, tak perlu fikir 50 dahulu. Cuba fikir 5 je. Okay, faham tak apa saya cakap? Kalau faham, baik, faham. Saya ulang sekali lagi. Kalau kita perhatikan 57 darab 7 ni, okay, seperti tadi, kita lupakan dulu 7, jadi kita ada 50 darab 7. Kalau kita fikir susah sangat 50 darab 7, cuba fikir 5 darab 7. 5 darab 7 ialah 35. Ada, lepas tu ada kosong tu buat apa? Jadilah 350. Ingat dalam kepala, 350. Dah selesai. Okey. Tinggal 7 darab 7, 49. 150 campur 49. Maka 300. Ya, yeah, okey. Sama juga soalan nombor 12. Soalan nombor 12 ni, sekali lagi, tutup 5, maka kita dapati bahawa 90 darab 8. Okey. Jangan fikir 90 tu. Fikirkan 9 je. 9 darab 8. 9 darab 8. Okey, bagus. Baik. Sifir ini amat-amat penting. Okey. Amat-amat penting. Baik. Kita kembali balik. Okey. Alright. Ada satu tips bagi siapa yang yang macam mana nak buat sifir sendiri. Gunakan jari. Okey, gunakan jari sahaja. Contoh, gunakan jari ni Alright. 9 darab 2. Okey, jari yang pertama yang mana? Katalah jari pertama ini 1. Ini jari kedua. Jari ketiga, jari keempat, jari kelima, jari keenam, jari ketujuh, jari kelapan, jari kesembilan, dan jari yang kesepuluh. Plus 9, darab 2. Tutup jari yang kedua. Berapa sini? 1, sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi, berapa jawapannya? 8 boleh. Faham ni? Kalau faham, respon faham. Tengok berapa orang yang telah pun faham bagi sifir 9. Okay. Right. Mungkin ada yang macam tu. Bagi siapa yang dah tahu tu, tak apa, relax. Alon-alon. Right. Okay. 9 darab 7. Jadi yang ketujuh mana? Ni jari ketujuh. Jadi apa yang ada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 63. Ada yang dah faham. Okay. So, rasanya itu boleh tanya kawan-kawan lah. Right? Tanya kawan-kawan. Teruskan lagi soalan seterusnya. Okay. Baik. Soalan seterusnya. Kalau tadi dua nombor. Okay. Dua nombor dengan satu nombor. Okay. Dan ni saya akan lanjutkan dua nombor dengan dua nombor.
Macam mana nak buat dua nombor dengan dua nombor. Baik, saya akan share dulu. Cuba perhatikan soalan seterusnya. Soalan ya. Alright, soalan nombor 19. Soalan dia ialah 65 darab 22. Mana nak buat ni? 65 darab 22. Jangan tengok nombor 20, 21 tu. Tengok nombor 19 dulu. Okay. Baik. Cara yang paling mudah, ya. Yeah. Seperti yang saya beritahu, ada beberapa cara. Tutup 5. Ini tutup dulu. Tutup 2. Okay. Tutup 5. Tutup 2. Itu cara pertama. Cara yang kedua ialah tutup saja dua ni. Tutup saja dua tu. Right? So, maksudnya, apa yang kita boleh buat ialah 65 darab 20 ataupun 65 darab 2. Mana satu pun sama. Okay? Itu cara kita nak fikirkan macam mana kita nak selesaikan soalan tersebut. Right? Okay. Baik. Jadi soalan nombor 19, soalan nombor 20, soalan nombor 21 memang ambil masa sedikit. Okey, tapi jangan risau. Setiap orang kena jawab. Okey, setiap orang kena jawab. Kali ini masa saya beri ialah 3 minit. Maksudnya satu soalan 1 minit. Okey, satu soalan 1 minit. Baik. Okey. 3 minit bermula dari sekarang. Jawab ketiga-tiga soalan ini dalam masa 3 minit. Ini contoh 60 darab 20. Kalau 60 darab 20 berapa? Ataupun 65 darab 20. 65 darab 20. 65 darab 2 130. Kalau 65 darab 20 1300. Okey. Kemudian 1300 tambah dengan 130. Dapatlah jawapannya. Nah, itu cara kita fikir. Okey, dapat eh? Alright. Apa? Ambil masa sikit apa? Okey, itu contoh yang pertama. Saya dah bagi dah jawapan ataupun cara nak jawabnya. Okey, soalan nombor 20 dan 21. Okey. Masa tinggal tak apa, saya bagi 3 minit jugalah. 3 minit lagi. Sebab tadi saya bagi peluang untuk macam mana cara kita nak selesai. Alright. Okey. Apa? Memang saya tahu belum lagi seorang pun mula jawab. Okey, sebab dia kena jawab tiga-tiga kan. Ini amat-amat penting cara kita berfikir, okay, untuk kita selesaikan. Alright. Teruskan, teruskan, teruskan. Okay. Teruskan. Jangan risau. Tinggal 1 minit setengah. Tinggal 1 minit. Okay. Tengok ada yang tak pun menjawab. Alright. Okay, bagus. Jangan guna kalkulator. Tolong, tolong, tolong. Jangan guna kalkulator. Sebab ini adalah asas matematik. Asas matematik ni kalau guna kalkulator,
dia akan membantutkan soalan-soalan lain dari 111 soalan saya berikan tu. Okey, setakat ni dah ada 1, 2, 3, 4. Wah, okey, dah ramai, dah ramai. Okey. Tinggal okey, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okey. Tahniah. Saya ucapkan kepada semua yang telah pun menjawab. Alright. So, dalam soalan ini, okey, saya nak minta, okey, saya tunjukkan balik soalan yang perlu diselesaikan. Okey. Jadi, apa yang perlu dilakukan oleh anda semua ialah kena join dahulu BIT. Okey. Saya tunjuk sekali lagi. Okey, saya tunjuk sekali lagi. Sebab saya akan beri semua sekali 111 soalan. Tetapi untuk kelas kita yang pertama ini, okey, perlu selesaikan soalan muka surat 1 dan soalan muka surat 2. Okey, nanti saya tunjukkan soalannya di sini. Okey, ini soalan dia. Okey, soalan ni ya, ini soalan 111 soalan membongkar rahsia 140 lulus untuk tambahan. Okey, yang untuk kerja selepas ini nombor 1 sampai nombor 24. Okey, nombor 25 sampai nombor 48. So, kena selesaikan hari ini untuk soalan nombor 1 sampai soalan nombor 48. Kemahiran menggunakan ataupun kemahiran sifir. Okay, kemahiran sifir. Baik, jangan terkejut. Agam bawah ni nampak macam ada poin-poin itu ialah contoh. Okay, ini saya tunjuk contoh saja. Bagaimana nak selesaikan 0.4? Nombor 25 ni. 0.4 darab 4. Okey. Kita tahu bahawa apa yang perlu kita lupakan? Ya, betul. Lupakan pasal ni. Tengok. 5 darab 4 apa? 20. Tapi kalau sebab 0.5, jawapan dia ialah 2. 2. Okey. Hampir sama. Soalan 25 ni kalau kita perhatikan, sama macam soalan nombor 1. Okey. Cuma soalan nombor 1 dia tak ada perpuluhan, soalan nombor 2 ada perpuluhan, 25 ada perpuluhan. Baik. Jadi saya minta sangat-sangat supaya semua join. Okey, saya tunjuk balik apa yang okey, sekejap ya. Masuk dalam net dalam Google. Okey. Mana dia? Okey, kat sini. Pergi ke sini. Okey, dan type bit.ly/lulusadmat dan join Telegram yang telah pun kita bina, sebab dalam tu kita akan beri dan apa? Kita akan berikan 100 okey, 111 soalan secara sekaligus. Tapi untuk hari ini kita buat nombor 1 sehingga nombor 48. Okey, sedaya upaya kita telah pun tamat pada hari ini. Kita dah pun hampir dah sejam okey apa yang kita pun belajar. Okey, saya ingin ulang apa yang perlu kita buat selepas ini. Okey, saya ulang sekejap. Alright. Okay. Baik. Nampak muka saya tak? Dapat dengar suara saya dengan jelas? Dapat dengar suara saya dengan jelas hingga setakat ini? Jelas. Alright. Okay.
Alright, okay. So untuk pembelajaran ini dah tamat, right? Dari dah tamat, saya minta sangat-sangat, okay, supaya setiap orang dapat komen, okay, seperti biasa dapat komen dalam Telegram kumpulan masing-masing ataupun nak komen dalam grup yang baru pun boleh. Tapi saya lebih suka grup yang baru yang baru kita masuk tadi, khas untuk saya edarkan bahan saja. Nak komen, komen dalam grup asal. Kita ada grup 100% lulus MAT, kita ada grup 100% lulus MAT, kita ada grup tingkatan 3E, kita ada grup tingkatan 4 PSP, dan semua sekali itu dalam Telegram. So sila komen, okay, seperti biasa saya tak nak ada komen no problem. Okay, no comment, komen apa yang telah pun anda belajar hari ini. Memang nampak simple benda yang kita buat pada hari ini, tapi apa yang saya nak dedahkan kepada semua ialah cara berfikir macam mana kita selesaikan satu-satu soalan berkaitan dengan matematik. Okay? Dan insyaAllah dengan kaedah ini sedikit sebanyak nampak macam kita macam di sekolah rendah sebagainya pedulikan apa yang orang cakap. Yang penting ialah apa yang kita buat. Apa yang saya share dengan semua pada hari ini ialah cara bagaimana kita nak gunakan kaedah yang paling mudah untuk kita pecahkan ataupun cara kita fikir macam mana nak selesaikan satu-satu permasalahan. Nanti insyaAllah apabila kita tengok soalan-soalan dalam tingkat 5 ataupun admit dan sebagainya nanti, barulah kita tahu, oh dulu aku belajar CV macam ni, cara belajar dia macam ni, sekarang aku tahu macam mana. Okay. So buat permulaan ni mungkin tak nampak lagi, tapi saya minta sangat-sangat gunakan kaedah yang saya tunjukkan tadi supaya kita lebih mahir. Ingat soalan nombor 1 sampai soalan nombor 48, teruskan menjawab. InsyaAllah esok pagi kita akan semak jawapan masing-masing. Right? Jawapan tersebut, okay, saya minta dah pun siap, okay, dan kita akan pergi ke tadi kita buat surat 1 ke surat 2. Ada 48 soalan dah. Right? Soalan muka surat 1, muka surat 2. Esok kita akan buat muka surat 3. Kalau ikut jadualnya, okay, nanti saya tunjukkan jadual sikit apa yang kita, jadi saya tunjukkan. Alright, okay, saya tunjukkan sekejap. Apa yang kita akan belajar selepas ini. Yeah. Alright. Okay. Ini jadualnya. Okay. Baik. Hari ini kita dah selesai kemahiran sipil nombor 1 sampai 48. Ingat gunakan kaedah yang saya tunjukkan. Esok insyaAllah hari Selasa kita akan buat kemahiran operasi nombor. Soalan nombor 49 hingga 69. Okey, jangan risau. Okey, esok punya cerita. Hari ini kita konsentrate, kita beri tumpuan soalan nombor 1 sampai nombor 48 sahaja. Esok kita akan buat surat 3 hingga 4. Hari ini selesaikan soalan muka surat 1 dan muka surat 2. Okey, dan akhir sekali saya minta, okey, tolong tengok balik mana ya. Alright, okay. Saya nak tunjuk ini semula supaya saya akan tunjuk balik yang iklan ataupun infografik yang saya tunjuk mula-mula sebelum saya muncul tadi untuk tindakan semua yang mengikuti kelas pada hari ini. Baik, jadi sebelum pukul 10 juga. Yes, pukul 10 juga. Tapi jangan risau, setelah lepas dan sebagainya, okay, nanti dalam sebab itu saya minta sangat-sangat supaya join dalam Telegram. Kita maklumkan dekat mana nak dapat rakaman yang telah kita buat hari ini, okay, dan kita boleh ulang siar, tengoklah berapa banyak sekalipun. Untuk esok pun sama, setiap hari kita akan rakam, okay, setiap hari kita rakam. Baik, saya bagi masa lebih kurang 30 saat. Kalau ada apa-apa soalan, saya nak tengok dalam chat, kalau ada apa-apa soalan sebelum kita tamatkan kelas kita pada hari ini. Soalannya ada, okay, pukul 10 juga, ya, pukul 10 esok. Jawapan nak buat kat mana? Okey, soalan jawapan tersebut, okey. Okey, untuk pengetahuan semua,
buat saja jawapan dia dan kita akan semak esok. Tak perlu nak hantar saya jawapan. Kita akan semak esok. Saya akan tunjuk sepintas lalu jawapan bagi setiap soalan dan cek sendiri. Okey, cek sendiri. Okey, ada lagi soalan? Soalan 111 tu, cikgu nak hantar kita telegram ke? Tak perlu. Hafizuddin, tak perlu. Okey, saya akan beri jawapan saja dan semak. Dan apa saja persoalan, boleh kita boleh tanya dalam telegram pun boleh. Dalam chatting kita esok pun boleh. Alright, so kalau tak ada apa, maka tamatlah kelas kita pada hari ini. Okey, Alhamdulillah kita telah pun selesai buat paling basic iaitu sifir. Okey, cara berfikir. Macam mana kita selesaikan soalan bagi asas matematik yang pertama iaitu sifir, kemahiran sifir, ya. Okey, jadi sebelum masing-masing keluar ataupun hang up, okey, saya tinggalkan anda semua dengan infografik ini supaya masing-masing dapat ambil tindakan yang perlu. Baik, dengan okey, tengok. Saya tunjukkan balik iklan ini. Alright. Okay. So, sebelum berpisah, sebelum berpisah, pastikan sebelum anda hand up ataupun keluar dari grup, sila ambil bahagian, sila ambil perhatian itu supaya anda tahu apa yang perlu anda lakukan. Okay. Dan jangan lupa join. Yang pertama sekali, sesi PDPC ini dijangka berlangsung selama sejam. Okay. Dan ini pun kita dah buat sejam. Alhamdulillah. Pastikan mikrofon ditutup. Ini semua sekali ini rasanya dah biasa. Ya. Cuma yang paling penting sekali ialah nombor 5 tu. Okay, nombor 5 tu join Telegram. Okay, supaya kita boleh berikan bahan, maklumat terkini. Okay, kalau nanti juga kita akan bina Facebook untuk Facebook Live. Jadi kena join kat mana? Tengok saja apa saja dalam Telegram. Alright. So, akhir kata, saya doakan semua sekali dapat belajar sesuatu pada hari ini. Seperti biasa, saya minta, okay, ini mahar ataupun nak dapat keberkatan ilmu, saya minta semua sekali mesti komen. Komen apa? Komen tentang pembelajaran kita pada hari ini. Itu saja bayaran yang saya minta. Saya tak minta duit, saya minta komen sahaja. Okay? Saya minta komen sahaja, pastikan komen dalam, bukan dalam chat, dalam Telegram. Okay. So maksudnya siapa komen tu, maksudnya itulah bayaran keberkatan ilmu. Okay. Kita jumpa esok insyaAllah. Wabila taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi kepada semua. InsyaAllah kita jumpa lagi esok.